马来西亚是一个多种族、多种宗教信仰的国家，当中超过60%是穆斯林信徒。疫情期间，家属无法接触遗体，确诊的穆斯林亡者下葬前的穿上包裹遗体的白布等工作，只能交由医院前线人员办理。尽管已经采取相应的安全措施，已将传播病毒的风险降到最低，但是长时间与受到感染的遗体共处一室，这些前线人员难免也面对染疫的风险。So makanya kita fahamlah memakai pakai PPE ini bukannya perkara yang selesa. Jadi kita terpaksa hadapi dia. Walaupun kita tahu bahawa ianya boleh membawa pada penyakit jangkitan kepada pihak kita, tapi kita terpaksa buat.Kita mempunyai tanggungjawab khas iaitu memastikan bahawa penyakit ini tidak merebak pada ahli keluarga dan juga pada semua orang. Kita terpaksa juga mencipta proses-proses yang baru. Misalnya tentang cara pengurusan jenazah ini tidak pernah kita buat sebelum ini. Dan I thankful juga pada keluarga. Sampai kita berikan takziah kepada mereka, kita juga kena thankful to them kerana mereka memahami.Dan mengikut segala peraturan yang telah ditetapkan.